Berdasarkan statistik, di Kelantan sebanyak 1,402 kes TB dilapor tahun lalu melibatkan 94 kematian berbanding tahun sebelumnya sebanyak 1,436 kes dengan 109 kematian. Walaupun jumlah berkenaan menunjukkan penurunan, namun jika tidak dikesan di peringkat awal dan gagal menjalani rawatan dengan cepat dan sempurna, ia mungkin akan meningkat. Pesakit ini hendaklah datang awal dan tanggungjawab anggota kesihatan juga untuk mengesan awal penyakit TB ini. Menurut Datuk Ahmad Razin, kes TB paling banyak dikesan di daerah Kota Baru dengan 432 kes, diikuti Pasir Mas 199 kes. Manakala di Tumpat 172 kes dan Machang sebanyak 76 kes dikesan tahun lalu. Selangor merupakan negeri kedua tertinggi yang mencatat kes TB atau batuk kering. Kadar jangkitannya meningkat 16% tahun lepas berbanding tahun sebelumnya. Menurut Pengarah Kesihatan Selangor, Datuk Dr. Azman Abu Bakar, sepanjang tahun lepas 4,151 kes dilaporkan dengan 245 kematian berbanding 3,560 kes dengan 214 kematian pada 2012. Dianggarkan 500 kes TB masih gagal dikesan di Selangor. Sementara itu, 189 kes baharu batuk kering atau TB dicatat di Kota Kinabalu bagi tempoh Januari hingga Mac tahun ini. Jumlahnya bagi tempoh yang sama tahun lepas, 162. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Sabah, Datuk Jainab Ahmad Aib berkata, 108 daripada penghidapnya adalah lelaki, manakala 81 wanita. Golongan yang tidak bekerja mencatatkan kes paling tinggi iaitu 105. Kes batuk kering atau TB di Terengganu tahun lepas meningkat. Pengarah Kesihatan Negeri Terengganu, Datuk Dr. Anwar Sulaiman berkata, tahun lalu 770 kes direkodkan. Jumlah itu meningkat berbanding 733 bagi tempoh sama tahun sebelumnya. Bagi tempoh 3 bulan pertama tahun ini, 203 kes penyakit TB dilaporkan di seluruh Terengganu itu dengan purata 68 kes sebulan. Sementara itu, orang ramai yang ditemui pula menyambut baik usaha kementerian mengadakan sambutan Hari TB Sedunia kerana ia sedikit sebanyak membantu memberi pendedahan mengenai pentingnya mengesan peringkat awal penyakit berkenaan. Penyakit ini amat membahaya sekali lah. Maknanya pihak KJN ini sungguh-sungguh usaha untuk nak membasmi penyakit TB ini. Pendedahan dari segi kesihatan dan sebagi apa penyakit-penyakit semua dapat kita cek. Ya, kalau kena penyakit TB tu janganlah takut untuk makan ubat dia. Tak payah pun makan ubat je.